Korang buat main je. Kita orang jumpa kat bawah tadi. Ingatkan opah buah. Hah? Opah? Tengok. Teruknya. Dah berlubang. Buang ajalah. Dah tak boleh guna lagi. Minta maaf, Opa. Sudah. Satu, dua, tiga, empat, kan? Tak payah pantunlah. Satu, dua, tiga. Nantilah. Aku tak tahu nak tangkap dengan apa. Bin, apa kau buat dengan tudung saji yang berlubang hari tu? Opah suruh buang. Dah tak boleh guna. Jangan buang. Ada gunanya. Bagi aku. Boleh je. Tapi kau nak buat apa dengan benda tu? Adalah. Makan. Kau buat apa tu? Pukul lalat. Susah tak ada tudung saji. Pergilah beli yang baru. Kat kedai ada jual. Banyak. Tapi tudung saji mengkuang yang opah nak tu tak ada. Opah nak tudung saji mengkuang. Faham? Dah, pergi makan cepat. Terus makan. Wah, kenapa nak tudung saji mengkuang juga? Saja. Sebab dah biasa guna dari dulu-dulu lagi. Guna yang plastik pun boleh. Nak tutup makanan je kan? Betul. Kita tutup makanan dengan tudung saji untuk melindungi makanan dari kena habuk dan dari dihinggap lalat. Tapi dulu fungsi dia lebih daripada itu. Tahu pula. Ya, ketinggian dan kelebaran tudung saji berperanan memerangkap udara. Jadi dapatlah mengekalkan keadaan dan suhu makanan. Makanan pun boleh tahan lama. Tak adalah basi cepat. Faham? Tapi tudung saji yang digunakan mestilah diperbuat daripada daun pandan mengkuak atau daun nipah. Kenapa? Itu opah tak tahu. Assalamualaikum. Upin, Ipin, cepat. Ma'il, cepat apa? Ma'il, nak cepat apa? Nak tudung saji. Tunggu kejap. Upin, aku nak pergi tangkap katak. Jom ikut. Jom. Ikut pergi mana? Pergi tangkap katak. Nak. Nak. Petang nanti jumpa. Jangan lupa. Tengok ni. Wah, pandai ni kau buat.
Abang aku yang buat. Dia ada kat rumah. Cuti. Oh. Dah, jom. Jajit, dapat banyak katak. Huh? Haiya, apa buat sini? Tangkap katak. Banyaknya. Tak apa, Uncle beli semua. Huh? Beli? Macam mana? Nak jual ke? Tak beli. Dah janji nak bagi janji. Boleh, boleh, boleh. Kata untuk jaji tinggal sikit. Huh? Macam mana ni? Cukuplah tu. Sampai pun kau. Nah. Kita orang tangkap tadi. Cukup? Terima kasih semua. I'm so happy. Nasib baik kau simpan sikit. Kan, kita dapat duit dan kita dapat jaga hati kawan. Betul tu. Berguna pula tudung saji ni. Itulah, jangan tahu nak buang je. Jaji nak katak untuk ikan dia makan. Uncle Latong beli katak untuk apa eh? Nah. Asyik tahu buat tudung saji? Tak. Atuk kan tahu buat semua benda. Tudung saji susah nak buat. Daun pandan mengkuang pun susah nak dapat. Kenapa? Kita orang dah rosak ke tudung saji mengkuang opah. Betul. Jadi nak buat yang baru untuk apa? Oh, tak payah buat. Nanti Atuk bagi. Percuma. Atuk mau beli semalam. Tada! Terima kasih. Mana korang dapat? Opa suka. Suka sangat. Cantik kerja tangan warisan kita. Tiada bandingan. Semua rumah patut ada. Aik, mana opa dapat tudung saji ni? Atuk bagi. Lah, akak pun ada beli.
Sama.